wa kadzalika yaf'alu, sama Nabi buat. Macam mana dia takbir tu ihram, macam itu dia buat, sama. Masa dia nak rokok, masa i'tidal. Ulama fiqh ambil hadis ini nak beritahu kita angkat tangan hanya tiga tempat. Tu Nabi sebut. Nabi buat. Angkat tangan hanya pada tiga tempat, mana? Takbiratul ihram, rokok dan i'tidal. Tiga. Imam Syafi'i tambah lagi satu, ba'da nas. Dia kata Nabi angkat tangan juga masa bangun daripada tahiyat awal. Jadi empatlah. Takbiratul ihram, rokok, i'tidal, bangun daripada. Lain daripada itu tak boleh angkat tangan. Termasuk bangun daripada sujud, tak boleh angkat tangan. Bangun daripada sujud sejadah, tak boleh angkat tangan. Bisa nampak ada orang angkat tangan. Bagi jemaah kita buat sujud sejadah. Nak sujud pun tak ada angkat tangan. Bangun sujud pun tak boleh angkat tangan. Sampai duduk istirahat pun tak boleh. Sujud sejadah. Tapi orang tak faham, ada tengok dia bangkit dari sujud sejadah, duduk istirahat. Tak boleh. Angkat tangan tak boleh, istirahat pun tak boleh. Yang boleh empat tempat saja. Satu. Ulama tasawuf pula kata, hadis ini bukan cerita tempat angkat tangan, cara angkat tangan. Cara angkat tangan. Nabi bila angkat tangan, macam kita lah. Allah, ada pause tak? Berhenti tak? Berhenti tak? Ataupun Allah akbar gitu ya? Allah, ada pause tak? Maka sama nak rokok pun, Allah akbar. Yang tidak pun, sana Allah. Itu cara Nabi ya kita. Kita benda rokok, Allah akbar. Yang tidak, Allah akbar. Dah benar ni. Benar. Banyakkan ikut siapa? Ikut siapa? Kenapa tak ikut Nabi? Inilah tuan-tuan, sebab semayang tadi banyak kita maya ikut suka lah.